Indah berbadam si awan petang, berarak di celah pepohon arah. Pemanis kalam selamat datang, awan bismillah pembuka bicara. Assalamualaikum dan salam sejahtera, salam Darul Ta'zim. Nama saya Kasih Sofia binti Muhammad Fazil. Saya merupakan murid tahun 6 di SK Pai Panjang Muar Johor. Saya berbangga menetap dan menjadi anak Johor. Oleh itu, berdirinya saya di sini ingin menyampaikan tajuk pengucapan awam saya pada hari ini, iaitu Zapin Seni Warisan Kebanggaan Johor. Hadirin yang dihormati sekalian, asal usul tarian Zapin berasal dari bahasa Arab iaitu Zap, yang mempunyai erti pergerakan kaki cepat mengikut rentak pukulan. Tarian ini dibawa oleh Ubalai Lumbali dari Timur Tengah yang datang dari tanah Arab dan Parsi pada sekitar abad ke-16. Tarian Zapin merupakan sejenis tarian raya Melayu tradisional sinonim dengan negeri Johor. Bermula dengan langkah taksim sebagai tanda hormat kepada pemain gambus, diikuti dengan lagu pantun sehingga diakhiri dengan langkah wayang. Setiap gerak tari mempunyai maksud tersendiri yang menjadi keistimewaan Zapin Johor. Tarian tradisional dengan langkah lemah kemalai itu mempunyai keunikan tersendiri sehingga ia menjadi trademark kepada negeri di selatan tanah air itu. Zapin sebagai ikon bagi negeri Johor. Keunikan dan keistimewaan tarian Zapin Johor adalah keupayaan mewujudkan sifat SPD Corp sesama mereka. Rentak tarian Zapin mengikut resah padi, lebih berisi lagi menunduk ke bumi. Keunikan tarian ialah muzik dengan alunan marwas yang khas digunakan untuk tarian Zapin sahaja. Tenikah kompak iaitu baluan marwas di akhir pantun membuatkan tarian Zapin menjadi meriah dan petikan gambus seolah-olah satu zikir. Penari harus mengikut rentak dan langkah yang disusun mengikut alat muzik tersebut menunjukkan keharmonian tarian Zapin itu sendiri. Ia dikatakan menjadi pencetus tarian dan menjadi antara kemestian dalam setiap perayaan bagi pelbagai acara keramaian. Sebagai contoh, majlis perkahwinan, aktiviti masyarakat kampung, cukur rambut dan khatam Al-Quran. Ini menjadikan Zapin dan Johor seperti tidak dapat dipisahkan. Terdapat kira-kira 20 jenis tarian Zapin di Johor yang gerak tarinya diasaskan oleh masyarakat Melayu tempatan. Mana hampir semua daerah di negeri ini mempunyai versi tarian Zapin yang tersendiri. Antara tarian Zapin popular di Johor ialah Zapin Melayu Johor, Zapin Lengah dan Putar Alam dari Muar, selain Zapin Pulau dan Tegelu dari Mersik, Zapin Lapis Batu Putih dari Batu Pahat, Zapin Balik Masa dari Pontian serta Zapin Selat Panjang dari Keluang. Masing-masing mempunyai keunikan tersendiri daripada segi gerak tari, muzik, seni tata dan pakaian. Meskipun berdepan arus pemodenan yang menjadikan tarian tradisional kini dilupakan masyarakat, pihak YSL Johor tidak memutus asa memperkenalkan tarian Zapin Johor ini kepada generasi baharu. Selain membuat pendedahan tarian ini di peringkat sekolah dan memperluaskan di setiap daerah, Yayasan Warisan Johor juga mengkaji tarian warisan tempatan. Jika dahulu hanya lelaki boleh menari Zapin, manakala kaum wanita sebagai penonton. Namun, peredaran zaman dan perkembangan besar di tarian itu menjadikan wanita turut mempersembahkan tarian Zapin bermula pada tahun 1970-an. Sehubungan dengan itu, saya sebagai anak jati Johor mengajar rakan-rakan agar bersama mewarisi dan mempelajari seni tarian Zapin Johor. Ini kerana kitalah generasi baharu yang seharusnya bersama berganti bahu meneruskan warisan berzaman agar tak lekang dek panas, tak lapuk dek hujan. Terbang tinggi si burung gelap, berkicau kenari di tengah laman. Selamanya Zapin Johor dijulang, semoga kekal warisan kebanggaan. Sekian, terima kasih.